Dekat cahaya matahari itu dekat tunggu. Sebab kalau dalam bahagian bawah tu tak ada pakaian lain dah. Semak dalam tak ada, semak pendek ada. Jadi kalau dia nipis dalam keadaan berpeluh dan keadaan panas terik akan nampak yang kat dalam buah pisang, buah hambur semua nampak. Jadi mengundang air kita elok. Jadi cahaya yang tepat. Macam yang kami bagi ni yang tepat. Nak kendaraan yang terbaik macam ni. Okay. Kemudian tuan-tuan tengok dia dah pakai kat bawah dengan yang ke atas. Yang bawah ni mestilah diikat dengan tali pinggang dia haram. Jangan pakai tali pinggang lain sebab tali pinggangnya agak kuat. Dan dia mesti agak kuat. Jadi dalam pakai macam tak pakai apa. Jadi yang ini ikut perbincangan di dalam. Dan dia tarik ni kalau berlaku pergeseran dia tak bercabut. Macam yang agak kuat. Jadi selamatnya kena pakai macam ni. Sebab masyarakat kalau bercabut kayak ini sebab orang ramai nak dapat balik memang susah. Kalau masih tak berlaku, tapi yang atas ni berlaku. Yang ni kena ikat emas. So kena beli ikut saiz pinggang. Kalau tak perlu tak? Kalau orang dia kena ulang. Batal, yang batal. Dan kena dapatkan balik, dan kena ikut balik yang mana pusingan yang terbatal. Yang mana pusingan yang orang tu masih sambut. Okey. Jadi kita kena ikat kain yang bawah ni untuk aurat di atas pusat. Yang bawah ni kena atas pusat lah. Dan kemudian yang bawah ni kena di bawah tutup. Dan kemudian kalau kita pakai slipper bagi muslimin adalah yang tidak menutup mata kaki. Iaitu slipper yang murah, slipper Jepun yang agak 3 ringgit dan tutup mata kaki tak boleh. Kalau pakai slipper tu semasa dalam ihram. Bila dah tahun pantang darah hubung kita boleh salin slipper itu rekan masalah. Bila buat umrah yang kedua, semoga juga ada tupak slipper. Pakai slipper yang murah mengikut pantaran dari haram dan juga pada ini. Dan bila dia gugur pantaran dari haram, dia faham kan? Okay. Kemudian yang bagi yang atas, kain yang atas ni ada dua cara pakaian. Yang begini kita buka bau belah kanan bagi iktibak. Ini adalah salah satu sunat dalam tawaf. Jadi kita beri iktibak untuk tawaf sahaja. Dah habis tawaf, bila kita buat sembahyang sunat tawaf, kena tukang pakai penuh. Bau macam biasa. Macam biasa kena pakai bau. Kita boleh solat sunat tawaf. Dan begitu juga untuk buat sa'i, kita kena pakai macam biasa. Bukan dalam keadaan iktibak. Baik, iktibak ini sunat. Baik. Dalam mengerjakan tawaf ni, sebelum saya mulakan dengan tawaf, saya nak perkenalkan tentang Kaabah. Jadi sebelum kita tengok untuk muslimat, pakai muslimat. Bagi muslimat, Pak Menteri ke depan sikit. Okey. Dia kena menutup aurat. Pakai untuk aurat macam ni dah bagus. Cuma kalau boleh pakai balung. Balung mana? Balung yang tutup badan sebab dagu ni merupakan aurat. Untuk dagu kemudian timur kanan. Okay, tangan, sarung tangan setengah je lah. Alhamdulillah. Tapi kalau boleh saya prefer jadi ikat ni. Yang tu lebih kuat dia tak jatuh. Kemudian stokin, ada stokin. Stokin kena stokin yang tebal. Dan kalau nak mudah, cari stokin yang mesra budu. Kalau mesra budu kan dia boleh buka ke atas dan kaki pun kita dapat budu bawa dia tutup balik kain nak buka kawin. Tapi cari yang tebal supaya tak nampak warna clean. Kemudian kalau boleh kain kalau putih kalau boleh. Itu sebab sunat kita dapat pada lebih. Tak sana buat ada satu lagi dan salah pun bukan diganda. Boleh faham tak? Jangan sampai menyentuh lantai. Menyentuh lantai dia masalahkan kat selesa dan aurat tertutup dengan putih yang tebal. Takut bila dia terlalu sangat, masalah ni sebab susah. Orang pijak kain agak-agak nak kena agak jangan terlalu agak menyentuh sikit pun alhamdulillah. Jadi yang mana selesa dan tidak terganggu dalam keadaan yang sesak lah. Baik, saya nak perkenalkan Kaabah. Inilah Kaabah model yang kami ada. Okey, Kaabah tu masalah maksudnya segi 4. Dia bentuk dia segi 4, tapi di sana kita nampak plat perak dan nampak selain hitam tu. Di situlah adanya batu Hajar Aswad. Batu Hajar Aswad sekarang ni dia terpecah pada 8 bahagian. Dia kecil-kecil je, besar dalam ibu jari ni. Siapa yang tengok ada 8 biji dekat situ. Dia letakkan dengan semen berwarna hitam. Batu Hajar Aswad ini adalah diperbuat daripada yakut dan diturunkan daripada syurga oleh Jibril AS. Dan ketika zaman Nabi SAW dulu berlakunya banjir,
yang meleraikan batu-batu Hajar Aswad ni, sehingga berlaku pergelutan di antara puak-puak kabilah Arab. Semua berebut, kata akulah kabilah yang mulia yang patut meletakkan batu Hajar Aswad pada tempatnya. Jadi masing-masing nak berebut, sehingga hampir berlaku peperangan. Jadi dicadangkan pada ketika itu Nabi Muhammad SAW untuk menjadi orang tengah menyelesaikan masalah. Apa yang Nabi buat, Nabi SAW datang, dia ambil sarban dia, dan dia ambil batu Hajar Aswad itu, diletakkan di tengah-tengah sarban dan memanggil setiap puak kabilah untuk memegang keliling sarban dia, dan dibawa di tempat di mana diletakkan Hajar Aswad itu. Dan Nabi SAW menggunakan tangannya yang mulia untuk pegang pada batu itu dan meletakkan di tempat Hajar Aswad sampai ke hari ini. Dan batu Hajar Aswad ini ada beberapa kemuliaan yang Allah jadikan padanya. Yang pertamanya, dia ada nur, ada cahaya. Tapi cahaya itu telah dikasyafkan, telah dihindarkan daripada penglihatan manusia kita tak nampak. Sebab dia telah terang, kalau kita nampak kita tak boleh Nabi SAW. Yang pertama. Yang kedua, kemuliaan yang berikan adalah dia menjadi tempat rujukan tawaf. Setiap manusia di atas muka bumi, bila dia pun nak buat tawaf, dia akan rujuk di Hajar Aswad, iaitu tempat rujukan permulaan dan pengakhiran. Dan yang ketiganya adalah dari Ibnu Umar Tauran, katanya kepada Nabi SAW, sesiapa yang mengusap Hajar Aswad ataupun menguncup Hajar Aswad yang pertama, dan disebutkan juga rukun Yamani, yang bertentangan Hajar Aswad ini adalah rukun Yamani, maka gugurlah dosa-dosa dia. Kita nak cium itu bukan mudah, sebabnya orang terlampau ramai di sini, sebab perempuan semua pantau. Siapa yang boleh menuju rukun Yamani boleh, sebab patutlah dia akan dapat semua. Rukun Yamani bertentangan, dia akan nampak bentuk batu. Bentuk-bentuk batu di sini yang berwarna hitam, batu Kaabah original. Jadi kalau kita cium, kita akan bersentuhan lidah kita dengan batu-batu Kaabah. Dilekatkan dengan semen-semen tanah yang dulu sampai hari ini masih ada. Satu penjuru ni dibuka oleh rukun Yamani. Ya? Baik, itu Hajar Aswad. Dan di sini kalau tuan-tuan dapat tengok adalah pintu Kaabah. Pintu Kaabah ni saya biasa pegang, yang punya bawah tu tinggi dia, tangan saya menjengkit tinggi macam ni. Pintu Kaabah tinggi, tak boleh naik, memang tinggi. Bukan dengan pintu bawah ni, bukan macam ni, di atas ni. Saya biasa pegang, tapi kena pegang kata kena menjengkit. Saya kena menjengkit macam ni. Memang pintu memang tak akan sampai lah. Jadi pintu ni diperbuat daripada 2,5 kilogram emas. Kain Arab Saudi nilai lebih dari 1,5 juta rial nilai pintu ni. Dan kunci dia panjang 2 kaki, tak semua boleh buka. Di antara pintu dengan Hajar Aswad, inilah dinamakan yang Multazam nama dia. Multazam, siapa nama Multazam? Ada yang bukan Multazam, adalah duduk pada sini, kawasan ini merupakan antara tempat yang paling berpeluang di Kaabah. Dan ada satu hadis saya menceritakan, Ibnu Jabir pernah menceritakan bagaimana Nabi SAW berdoa di Multazam, cara dia macam ni. Dia tak ada tinggi, dia kena letak 2 tangan. Ini kadang yang boleh buat bagi lelaki, yang perempuan tak perlu buat kan. Letak 2 tangan, rapatkan dada di mana ada jantung, tekan pipi kanan dan berdoa. Mintalah doa yang besar. Apakah doa yang besar? Mintalah dimatikan dalam iman, matikan dalam kalimah ini, seperti yang dapat cuma terzami menangis memutuskan dari mata. Tapi di sini merupakan kawasan perempuan, akan adanya banyaknya orang, banyaknya lelaki. Jadi perempuan tak digalakkan nak pergi belakang, tak mengizinkan, boleh saja berdoa dari jauh. Dari jauh kadang-kadang berdoa pun tak apa bagi orang perempuan. Ya? Baik. Di sini merupakan makam Ibrahim. Baik. Makam Ibrahim ni kalau bahasa kita masuk dia berkuburan, betul tak? Tetapi dia bukan kubur. Dia adalah juga batu dari syurga yang diberi pada Nabi Ibrahim AS, yang digunakan untuk membina Kaabah ketikanya zaman Nabi Nuh. Berlakunya banjir yang besar, banyaklah di antara runtuhan Kaabah yang berlaku. Jadi Allah telah mengilhamkan Nabi Ibrahim AS dan Nabi Ismail AS untuk membina balik Kaabah ni. Jadi Allah telah digerakkan dengan batu ni sebab memudahkan kerja. Sebab Nabi Ibrahim AS akan duduk di atas batu ni, Nabi Ismail akan mengambil batu daripada Bukit Safa dan Bukit Marwah, akan bagi dekat ayah yang kata, gerakkan aku pergi kat sini. Sebab ini tinggi 14 meter, orang tak sampai. Sebab itu akan bawa mujizat Nabi Ibrahim AS. Dia akan bawa apa? Dia akan bawa pergi mana? Niat
Nabi Muhammad niat dia nak cuma dia bawa batu betul sampai dia jadi hari ini. Okay, cuma di zaman Utsmaniyah saja Kaabah tu asal dia sampai di sini asal dia besar Kaabah ni. Zaman Nabi Nuh, zaman Utsmaniyah berlaku lagi banjir yang besar untuk Kaabah. Oleh kerana masalah kebudayaan, Kaabah dikecilkan sampai hari ini. Tapi ditanda dengan Hijr Ismail. Yang ada Hijr Ismail ni kat sini. Jadi sebab tu tuan-tuan tak boleh tawaf ikut jalan tengah. Sebab tuan-tuan kalau tawaf ikut jalan tengah ni, tuan-tuan dah masuk kawasan Kaabah, maka tawaf tuan-tuan tidak sah. Ingatlah, so kena tawaf keluar daripada Kaabah dan keluar daripada Hijr Ismail, baru tawaf tidak sah. Baik, Makam Ibrahim ini adalah salah satu tempat yang makbul doa dan disunatkan lepas buat tawaf sembahyang sunat tawaf di sini. Tapi masalahnya orang ramai tawaf. Bila orang ramai tawaf, kita menghalang orang tawaf, hukumnya ada haram. Jadi kalau nak buat di belakang diwan, ada diwan kosong kat sana, boleh sembahyang tawaf di sana. Baik, itu faham kan? Dan di situ ada skaping batu, saya nampak dua tapak kaki Ibrahim disimpan sampai ke hari ini. Dia gunakan batu untuk bina Kaabah sampai berbekas kakinya kerana makam yang tinggi. Jadi tuan-tuan boleh pergi kat sana, boleh tengok dalam cermin dibuat elok, boleh kakak gambar dan sebagainya buat kenangan. Di sini yang melengkung ni adalah nama dia Hijr Ismail. Jadi di sini juga merupakan salah satu tempat yang makbul doa. Jadi bila ada kesempatan, tuan-tuan bolehlah datang masuk satu selalunya pintu yang dibuka belah kanan ni, boleh masuk ke dalam untuk sembahyang sunat dan juga berdoa di sini sebab tempat makbul doa. Dan yang pertama, yang kedua adalah tempat di mana ditandakan saiz Kaabah yang dahulu. Jadi sampai di sini merupakan saiz Kaabah itu sejak zaman Nabi Nuh. Dan yang ketiga ni adanya pancur emas. Di sini ada pancur emas, di mana pancur emas digunakan bila berlaku hujan, air di atas Kaabah ni akan disalurkan ke bawah. Yang saya tak dapat lagi peluang waktu hujan di sana. Jadi kalau waktu hujan nanti kita akan nampak air akan turun di pancur emas. Tapi tuan-tuan jangan duduk kat bawah tu untuk menipi tandang dan sebagainya sebab banyak yang tak cukup. Baik. Kemudian di kaki Kaabah dipanggil Syahzarwan. Kaki Kaabah ni dia akan buat Syahzarwan. Syahzarwan di setiap penjuru ni bentuk dia adalah segitiga yang berbentuk 45 darjah. Jadi bagi orang yang nak peluk Kaabah dia agak susah. Yang paling mudah nak peluk Kaabah adalah di Hijr Ismail di sini. Kerana apa? Kerana Syahzarwan dia keluar. Dia tak buat sedikit macam tu, tapi dia buat seperti dia akan nampak dia tak buat bentuk M. Jadi kita boleh pijak kat situ, kita boleh memeluk Kaabah macam saya ajar tadi. Tekan mufasal di konsum macam mana. Macam tu letakkan jantung kita dari Kaabah, menetapkan dengan kedua telapak tangan dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Doa yang besar-besar secara nak Kaabah. Okey. Di sini saya nyatakan tadi bertentangan dengan Hijr Ismail adalah rukun Yamani dan sunat tawaf antaranya adalah antara rukun Yamani dan Hajar Aswad membaca doa. Kalau boleh hafalkan doa ini, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ingat. Dan kalau boleh tahu tadi, wa dakhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya dzal jalali wal ikram. Kalau kita baca ni sekali kan, tapi kat sana kita baca 3 kali pun tak sampai lagi sebab dia besar. Kita boleh hafalnya. Tawaf ni mudah je. Dia yang baca yang tu pun sunat, tak baca pun masih sah. Ya? Okey, baik. Jadi saya ada pertanyaan ni sebelum saya nak pergi kepada rukun tawaf. Ada saya nak tanya. Wuduk kena ada. Kalau wuduk tak ada terkentut, maka batal tawaf pada ketika itu. Contohnya kita di Hijr Ismail terkentut tawaf. Kita batal sembahyang, kita kena keluar dari tawaf. Dia nak keluar kena niat. Baru kita keluar, baru kita cari wuduk. Dah terdapat wuduk, macam nak sambung, ada 2 cara nak sambung. Satu cara, kita pergi balik kat tempat yang kita batal tu. Sebelum 3 langkah sampai kat sini, kita ada 3 langkah, kita niat balik saja. Bersambung tawaf. Tawaf boleh. Jadi tawaf kita masih sah. Dia faham tak? Itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, mestilah bentuk aurat. Ini syarat sah tawaf kena bentuk aurat. Aurat tak boleh terbuka. Kalau macam terlanggar ataupun pakai kain dia, aurat terbuka, batal pusingan tawaf pada pusingan itu wajib diganti. Yang kedua. Kemudian yang ketiga, mestilah suci daripada najis. Jadi kain kita yang kita pakai kan tidak boleh tekan nanti burung
teh kucing, air kucing dan sebagainya. Kalau terkena, batal tawaf pada ketika itu hendaklah dibasuh ataupun diganti yang bersih dan kena sambung semula. Okey, cara yang keempat, mestilah ia bermula daripada Hajar Aswad, sebelum Hajar Aswad dan berakhir selepas Hajar Aswad. Ini Hajar Aswad pertentangannya adalah lampu hijau. Lampu hijau di sana akan nampak cukup jelas. Ini tak ada. Di mana lampu hijau dia bukan 45 darjah. 45 darjah sudut dia. Tuan-tuan kat sana boleh tengok kat sana ada tingkat 2. Ada lampu hijau yang cukup cerah. Tepat di mana-mana dalam Dewan Tawaf semua akan nampak. Jadi lampu hijau ni juga mudah untuk siapa yang bilang kalau nak berkumpul pergi kat situ. Jadi bagi yang nak berniat, kena niat sebelum garisan yang bercantum dengan lampu hijau. Jadi ada kat bawah sampai kat sini, niat kat sini. Saya aku mengerjakan tawaf umrah 7 kali pusingan kerana Allah Ta'ala. Niat sebelum kat sini. Okey, lepas tu jalan. Ni, ke-7 kali ke depan jalan pusing dan lepas daripada garisan ini dikira 1. Jadi kalau yang ada tasbih tawaf, ada beli tasbih tawaf, ada tak jemaah yang panggil apa pusing? Tak tahu lagi dari atau mana. Kalau siapa yang ada tasbih tawaf pun bagus juga, dia tak faham dan memudahkan kita sebab keraguan berlaku. Ada suami isteri saja berkelahi. Suami kata 7, isteri kata 6. Suami kata 7, isteri kata 6. Saya kira 6, abang kira 7. Siapa yang betul? Dalam keadaan begitu, ragu-ragu ambil yang paling sedikit, tambah 1. Dia jadi tak betul sebab cara dia kira. Baik, cara kira yang saya cadangkan, ada kelas 7 tasbih. Bila pusing 1 pusingan sampai dia dapat tarik 1. Tarik 1. Jangan tarik dulu baru pusing. Ambil bukan kerja tak buat. Buat kerja dulu baru ambil buah. Pusing 1, tarik 1 baru. Pusing pun tarik 2 baru. Ada tu baru yang tepat dan selamat. Dulu saya kira dengan jari. Biar buat langkah, jari terbuka baru. Aku kira 1, 2, 3, 4 tak boleh nak jadi masalah. Jadi lebih baik kalau ni berilah tasbih tawaf senang. Dia menghilangkan keraguan. Kena cukup 7 kali pusingan. Okey. Syarat yang keempat, hendaklah Kaabah berada di bahu kiri. Bahu kiri. Dia tak boleh macam ni. Macam ni batal. Kadang-kadang video kan, di bawah orang macam ni, dia pusing supaya nak beritahu dekat jemaah kan, batal. Pusingan dia batal. Hendaklah Kaabah berada di bahu kiri, bukan di bahu kanan. Okey, yang kelima, tidak boleh jalan seperti ketak. Ketak macam ni, boleh jalan macam ni, ataupun macam ni, tak boleh. Maka batal tawafnya. Yang ketujuh, mestilah bahu kiri menghadap ke Kaabah. Menghadap ke Kaabah yang tidak boleh teralih. Bila bahu ini teralih daripada Kaabah, maka batal tawaf. Maksudnya kalau macam ni, saya kena ikut pusingan dia membulat. Tengok, pusingan saya mesti membulat. Bahu saya menghadap ke Kaabah. Di setengah orang yang dibuat kesilapan, dia buat buku. Dia buat buku, dia tengok buku kan. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah. Nampak tak? Sekarang bawa saya ke mana? Bawa saya ke sana. Batal tawaf saya. Nampak? Jadi dia kena ikut pusingan di bawah, di lantai Kaabah yang menghadap ke kiblat. Jadi bahu dia sentiasa mengikut arah Kaabah. Di sana nanti Kaabah akan besar. Jadi dia kena ikut pusing macam ni. Okey, barulah kita punya tahu resah. Kemudian yang ketujuh, mestilah tidak berubah niat. Jadi katalah kita tahu jumpa, oh malam kawan-kawan kampung saya, dia nak pergi kat malam sebab niat dia nak ucap, nak sambung dia, maka terbatal tawaf. Jadi itulah peraturan sunat tawaf yang tuan-tuan kena ambil perhatian. Okey, ada lagi, hendaklah anggota badan berlaku di luar Kaabah. Tawaf itu di luar Kaabah, tidak dalam Kaabah, termasuk dalam negeri supaya tak boleh masuk ke dalam. Kalau masuk dalam tawaf tak sah. Dan yang terakhir, hendaklah tawaf dilakukan di dalam Masjidil Haram. Tak boleh dibuat di Masjidil Haram, kerana itu tidak sah. Baik, jadi cara nak mula ya, kita berniat saja aku mengerjakan tawaf umrah kali besar kerana Allah Ta'ala. Kemudian bila sampai di Hajar Aswad, kita istilah kita angkat tangan dari lelaki, berangkat tinggi, kita kata Bismillahirrahmanirrahim. Kita niatkan tangan kita tu menyentuh Hajar Aswad, kecium. Bagian niatkan tangan kita menyentuh Hajar Aswad, kecium. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, Allahu Akbar bukan buat 3 kali, 1 kali pun boleh. Sebab dia sunat dan bukan rukun. Itu dia Hajar Aswad. Bila kita pusing sampainya di sini rukun yamani, kita juga disunatkan Islam, tetapi jangan cium. Bismillah, Allahu Akbar, itu yang beza dengan Hajar Aswad. Bismillah, Allahu Akbar, Bismillah, Allahu Akbar. Kemudian di antara rukun yamani dengan Hajar Aswad, baca doa tadi, Rabbana atina fid dunya hasanah, dan sampai ke sini. Boleh faham? Baik yang lelaki dia buat 3 barisan, yang perempuan tu kat belakang. Tawaf umrah 7 kali pusingan kerana Allah Ta'ala. Langkah kaki kanan dulu, sampai tekan tangan kita, lagi dekat dengan gigi. Bismillah, Allahu Akbar, Bismillah, Allahu Akbar, Bismillah, Allahu Akbar. Ingat jangan balik. Okey, dalam buat tawaf ni tidak ada sebarang doa yang khusus. So boleh berzikir Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Okey tak? Subhanallah walhamdulillah. Boleh berzikir, boleh baca surah, boleh salawat atas Nabi, boleh nak berdoa pun boleh. Dia tak ada baca yang khusus, mudah saja. Sebab baca dia menjadi sunat. Kira-kira nasihat di 1 pusingan. Perempuan boleh gunakan. Maksud perempuan, ingatlah kira bawa pusingan saya tanya. Yang perempuan bersama. Ikut saya dekat garisan Hajar Aswad, kita akan lihat di situ. Angkatkan Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Islam. Bismillahirrahmanirrahim. 3 kali cium. Dia tak boleh berhenti lama, sebab kat sana tak boleh berhenti lama. Orang akan berjalan pun. Saja aku mengerjakan tawaf umrah 7 kali pusingan kerana Allah Ta'ala. Orang perempuan sedang tertendang sebab kerja ada masak. Orang lelaki ketika ada wangi sebenarnya desa sini benar perabot. Bismillahirrahmanirrahim walillahil hamd. Cium niatkan sentuh Hajar Aswad. Bismillahirrahmanirrahim walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim walillahil hamd. Kat sana tak boleh berhenti tau, sebab sana memang tak berhenti. Saya duduk saja, tapi kena buat cepat lah. Okey, baru jalan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Bahu jaga kena menghala dekat Kaabah. Ingat 7 kali pusingan. Okey. Boleh baca zikir, boleh baca surah, boleh baca selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, boleh berdoa. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosa aku yang sekian banyak ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosa semua. Islam. Bismillah, dekat apa yang Islam, jangan cium. Dekat Hajar Aswad Islam tapi cium. Itu yang beza dia. Bismillahirrahmanirrahim. Dia tak boleh berhenti lama. Dalam kat sana mereka Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Pada bahu perempuan. Bahu jaga Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dekat rukun yang mana Islam dengan cium. Baca Rabbana atina fid dunya hasanah. Berkira sampai cukup 7 kali pusingan. Okey, di sini kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tak boleh sentuh dinding Kaabah dan tak boleh sentuhnya Hajar Ismail, ya. Kena agak dalam 1 langkah daripada Hajar Ismail ke dinding Kaabah. Dan dinding Kaabah tu mereka letak minyak wangi. Mereka letak minyak wangi Hajar Aswad yang merupakan salah satu pantaran pada ihram. Jadi tak digalakkan untuk memegang Kaabah semasa dalam tawaf umrah. Bangku jaga jangan terkali, jadi dah batal kan tu bangku jadi. Kalau ni kalau macam ni okey. Tapi kalau macam ni bahu dia tak keluar daripada Kaabah, awak kena batal. Jadi pun dia Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghafar, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Islam. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dan baca salawat sallallahu ala Muhammad sallallahu
alaihi wasallam. Sebab tadi boleh baca juga. Kalau masalah berapa pusingan lah? 5, okey. Betul 5 lah. Jangan lupa istilah Islam sunat. Istilah pucuk tangan. Tawaf dekat bawah di dataran lebih kurang jaraknya 3,5 km lah untuk tujuh pusingan. Di tingkat 2 dia akan jadi lebih kurang 5 km. Di tingkat 3 dia akan jadi lebih kurang 6 ke 7 km. Lagi atas tingkat kita jalan, lagi jauh. Depan lagi. Dina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Jangan lupa Islam. Islam kita Hajar Aswad. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Siapa yang dah habis, lupa kat sini. Yang makan Ibrahim. Yang dapat 7 pusingan dah habis. Okey, alhamdulillah. Yang dah habis, lupa kat sini. Part sini kecil, yang di sana besar. Dekat pun nanti asal dewan lapang. Dia boleh sentiasa tawaf 2 rakaat. Dalam buku yang kami kenal semua orang ada doa, boleh baca doa tu. Dan ataupun dia baca doa sendiri pun tak apa. Lepas bayar dan rakaat kadang-kadang berdoa kepada Allah. Kemudian kita cari tempat air Zam-Zam. Okey, dah habis main sunat tawaf, dia cari tempat air Zam-Zam. Kadang-kadang tempat air Zam-Zam dia akan datang dalam banyak tong. 2, 4 selalu dalam 6 tong. 6 tong suhu bilik sejuk. Suhu bilik sejuk. Suhu bilik sejuk. Saya suka yang sejuk. Minum memang sedap atau tidak sedap. Ambil air Zam-Zam, dadah sampai penuh kan. Kemudian berdiri menghadap kiblat, bacakan doa. Ada doa ada Bismillahirrahmanirrahim. Kalau boleh hafal, tak boleh hafal yang Melayu, tak boleh baca doa yang bertemu. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'. Ya Allah ya Tuhanku, anugerahkanlah kepada aku ilmu yang memberi manfaat dan rezeki mencurah ruh dan juga kelegaan daripada setiap penyakit. Itu doa. Dia hafal Arab, hafal yang Melayu, tak apa. Minum air. Minum air itu dia rasa nikmat, masing-masing dah doa. Minum ikhlas, insyaAllah. Dah habis daripada itu, barulah kita boleh untuk buat sa'i. Sebab sa'i syarat rukun yang kelima bagi umrah yang tertib. So dia kena niat di miqat dahulu. Okay, dan niat di miqat kita kena buat tawaf. Dan habis tawaf kita kena buat sa'i. Faham tak? Dalam segi banyak kepala. Dia dalam bentuk bandang berwarna kuning. Tapi tak ada telefon besar. Ya. Dia ada sedikit cawan. Cawan ada sedikit. Cawan ni banyak cawan dalam cycle. Cawan dia letak kat sebelah cawan tinggi yang kita ambil cawan tu. Kita tak ada. Dan habis tu dekat dalam tu dia ada cycle pin, maaf tak cycle pin. Dia makan cuci dia baru cycle balik. Kalau kita nak air kita sendiri, beg yang kami bagi tu kan, beg yang sedang tu, cari botol yang boleh masuk, dadah kat situ. Dadah kat situ, tutup, pulang beg, balik hotel, buat dalam peti ais. Saya suka air Zam-Zam yang sejuk. Sebab kita minum masih nikmat. Ya? Suka hati, sunat. Benda sunat ni dia tak ada limit, nak buat 10 kali pun tak. Tapi jangan minum banyak-banyak sebab tandas dia jauh. Tandas orang perempuan tu ada dari Mataf ke lebih kurang 1 kilometer. Dia jalan macam mana? Jalan jauh. Jadi jagalah dalam keadaan masyarakat ni. Kita air kalau belah kecil pun minum sepatutnya lah. Dan juga jauhkan makanan atau pokok. Jauhkan biar dia tak terganggu, supaya kita boleh fokus terhadap ibadat. Faham tak? Okey. Baik, tadi saya sebut tentang rukun tawaf. Ada beberapa sunat tawaf. Sunat tawaf yang pertama adalah istilam tadi. Istilam di Hajar Aswad. Okey, kemudian membaca doa. Membaca doa ataupun zikir ataupun selawat atas Nabi ataupun surah ataupun doa bahasa Melayu pun tak apa. Doa bahasa apa pun tak apa, tak ada masalah, itu sunnah. Kemudian yang keempatnya adalah muwalat. Muwalat ni maksud dia tak berhenti. Jadi buat 1 sampai 7. Sebab dia bagi kelonggaran. Kalau kita tak dapat, kita buat sampai 3 kan, kita boleh relax.
Biasa mau esok pun boleh balik hotel, tapi kena jaga pengalaman. Saya harapkan ada masalah, tetapi pada sudah membuatkan keadaan. Boleh berturut-turut pun tak dapat. Dan yang kelima dia sunat dia disunatkan benda dari anak yang panggil ramal. Tahun yang pertama, kedua, yang ketiga. Tapi dalam keadaan sekarang tak boleh nak buat sebab orang terlampau ramai. Dia orang terlampau ramai, kadang tak boleh nak buat. Dalam keadaan yang orang tak sesak pun kita buat. Tapi dalam keadaan sekarang saya rasa tak boleh buat. Itulah keadaan sunat Allah. Ustaz, boleh tiga memang sesak. Sesak saya rasa. Saya pergi selalu dia sesak. Tak ada yang kosong. Jadi yang ramal memang boleh nak buat. Dia dah sesak nak damping macam mana. Tapi dia sudah saja. Okay. Bulan 12 lagi sesak. 10 hari Ramadan lagi sesak. Nah, ramai orang datang. Ada apa yang nak tanya? Boleh jelas tak? Jalan tawaf ini bacaan yang kalau dihafal semua orang ada nanti. Dan dia dalam bahasa Melayu yang doa-doa ada itu bolehlah buat yang sendiri masing-masing. Dan tempat-tempat yang mustajab doa, bila dah habis tahajud, pergilah dekat tempat mustajab doa, berdoalah kepada Allah, mintalah yang besar-besar. Dan mintalah doa yang besar-besar, jangan minta doa yang kecil-kecil. Sebab kita dah berumrah pun bukan selalu dekat jarang-jarang. Jadi kita perlu gunakan peluang yang ada ni guna bersungguh-sungguh. Ada dia pun soalan. Agak berapa yang kena tawaf sampai di sana? Bergantung kepada motif akan susun. Dia akan tengok pada keadaan jemaah. Kalau sampai tengah malam, hotel pukul 12 tengah malam contohnya. Jadi selalunya kalau macam saya akan bagi masa dekat jemaah solehan. Sebab kita dalam perjalanan lebih kurang 20 jam. Ini bas, ini kapal terbang, transit, patok dekat immigration, nak kumpul beg lagi, nak naik bas lagi, nak balik hotel. Lebih kurang 20 jam travelling, betul tak? Jadi macam saya pertimbang masa saya sebab kita sampai ke 12, saya bagi 2 jam rehat, ke 2 pagi kita menempuh. Yes. 2 pagi dia kurang sikit. Dia yang waktu ramai waktu solat fardu. Solat fardu, waktu maghrib, waktu subuh, waktu isyak, waktu zuhur, waktu asar, orang akan datang yang dia ramai. Orang balik, dia akan jadi kurang. Jadi bergantung kepada diri bicara mengetahui dan berjemaah. Ada yang cuma minta atau Ustaz, saya tak Ustaz, saya nak buat lepas subuh. Tapi dia kena jaga pada ihram. Kalau dia terlanggar pada ihram, maka kena jam. Jam pun dia tak ada sok-sok, dia kena nampak. Tak tahu. Ya? Ada apa yang tanya? Kita pusing tu, kita nak doa, tak boleh berhenti. Boleh tak ada masalah? Sunat. Nak berhenti kan? Berhenti tak boleh. Tak boleh. Faham? Sebab pusingan tawaf tu orang terlampau ramai, dia takkan berhenti. Dia akan berjalan. Kalau kita berhenti orang akan mampu menghalang atau hukuman yang haram. Jadi nak berdoa, jangan macam itu. Kita yang kanan tak apa. Kalau susah sangat, kita lihat akan dia. Nak mengenai Tuhan dengan Tuhan tak ada masalah. Dekat yang baik-baik. Ya? Dah habis tawaf itu kali pusingan, dekat tempat-tempat tertentu boleh berhenti. Di mana dia berhenti? Contohnya di Jan Ismail. Kat situ orang berhenti bukan satu di rumah. Tak ada masalah. Tapi nak masuk masalah. Sebab orang akan berapa tempat dia kecil. Orang ramai dari semua negara datang. Nah, ada dia nak tanya. Dia faham betul, tak faham nak tanya ni. Macam mana? Okey, soalan yang bagus banyak. Soalan Jumaat ni, okey. Soalan Jumaat, saya akan galakkan Jumaat untuk buat. Sebab pahala dia 2 pahala syahid. Di sana 2 ibu pahala syahid. Jadi tak kita nyamuk satu. Kalau nak pergi buat, kita nyamuk. Boleh buat. Kalau tak buat, okey, walaupun kita musafir, kita ibaratkan buat. Cara dia macam ni. Bila masuknya waktu azan, tawaf lebih kurang 5 minit sebelum azan, tawaf akan dihentikan. Orang akan membentuk saf. Saf akan bentuk belakang. Okey, jadi katalah saya dah tawaf. Saya dah tawaf sampai dekat ke yang mana? Tak Bukit Marwah. Kalau mula dari Bukit Marwah dia tak kira. Jemaah yang silap. Jangan tengok tak baca, kena baca. Dia akan tulis macam ni, Bukit Safa. Kalau dalam tulisan Arab, ya tak ada titik, Bukit Safa. Dia akan tulis. Dan dia tulis, tulisan Rumi pun tulis Safa, tempat Safa. Baik, pastikan dia bermula dari Bukit Safa. Dan sampai di Bukit Safa, sunat kita baca doa. Inna Safa wal Marwata min syi'airillah faman hajjal baita wa i'tamara ila al-akhir ayat. Tapi yang boleh hafal, baca 2-3 kali untuk sunat. Tak baca pun tak apa.
Siapa yang tak hafal baca boleh berzikir subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar sampai ke Bukit Safa. Okey, dah sampai kat sini kita kena niat. Okey. Sahaja aku ikut saya. Okay. Sahaja aku mengerjakan sa'i umrah 7 kali di antara Safa dan Marwah kerana Allah Taala. Sama dah niat, yang kedua kena pastikan Kaabah di mana. Di manakah Kaabah? Belakang. Okey, di sana kalau ada dinding kat mana nak tengok tanda Kaabah? Tengok di mana? Tengok di lantai. Kenapa di lantai? Sebab ke sana Kerajaan Arab Saudi dia pandai. Dia akan buat sejadah di lantai. Sejadah di ukiran mozaik yang bentuk sejadah menghadap ke kiblat. Dalam kes ni sejadah kita akan menghadap ke sana. Okey, semua pusing ke sana, pusing ke Kaabah. Okay. Kita kena istilam sa'i kena angkat dua tangan. Perempuan dah rendah sikit, yang lelaki boleh angkat tinggi. Angkat Bismillahirrahmanirrahim Walillahilhamd. Bismillahirrahmanirrahim Walillahilhamd. Bismillahirrahmanirrahim Walillahilhamd. Okey, baru kita sa'i. Sa'i ni kita jalan kaki. Jalan kaki bermula dari Bukit Safa 7 kali. Daripada Safa ke Marwah dikira sekali, Marwah ke Safa dikira kali kedua, dan sampai 7 kali berakhir di Marwah di sana. Boleh faham tak? Okey, jalan. Boleh berzikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah. Okey, bila sampai di sa'i di atas ada lampu hijau, di lampu hijau kan. Kita tanda dengan tiang hijau. Orang lelaki disunatkan untuk ramal. Ramal lari-lari anak. Okey, subhanallah. Dia ada doa dia. Rabbighfir warham wa taqarram wa tajawwaz amma ta'lam. Kalau boleh hafal, kalau dia hafal baca doa sendiri pun tak apa. Sampai habis. Dan lepas daripada tiang hijau tu jalan balik. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Bila mendaki Bukit Marwah baca doa tu inna safa wal marwata min syairillah faman hajjal baita wa i'tamara ila akhir ayat. Okay, sampai kat sini kita istilam lagi kat Kaabah. Bismillahirrahmanirrahim akbar walillahil hamd. Kat tangan. Bismillahirrahmanirrahim akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim akbar walillahil hamd. Pastikan lepas dari tiang Marwah ni tu tak san, biar lepaskan, biar dia lepas habis. Okey. Bismillahirrahmanirrahim akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim akbar walillahil hamd. Okay, jalan balik. Jalan balik, jalan sebelah sini. Okey. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tu dikira satu, yang ni dikira dua. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Okey, lain lagi anak. Ramal. Okey, lepas tu baca subhanallah walhamdulillah wala